I'm sorry. I'm very sorry. I had an accident just now. Accident? Yes. Oh, teruk ke? Sebab saya tengok macam tak luka pun. Baju pun tengok okey je. Sayang. You, you ni kalau nak menipu kan, you cari alasan lain boleh tak? Gosh. Kau berdua ni datang sini nak kerja ke? Nak buat apa? Nak main? Berapa kali dah aku cakap, nak kerja buat cara nak kerja? Ini bukan cara orang nak kerja, mengumpat! Maaf, Kak Sah. Berapa kali aku nak maafkan kau? Tak faham lagi! You to be happy. I want you to be married to Danny. Jadi isteri solehah, okay? And I'm sure Mama nak cepat dapat cucu, kan? No exactly. Tapi I do know it's every lady's dream to have a baby. So kalau ada rezeki untuk Nadine mengandung, Mama terima je lah. InsyaAllah Mama nanti doakan Nadine, kan? Of course. Selalu Mama doakan.